Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabri sekalian. Kalau dulu Azam Baki kata SPRM tidak boleh siasat kes Adun Sabah itu kerana bukti video itu telah disunting, kali ini video yang tidak disunting telah diserahkan kepada SPRM. Wahai Azam Baki, anda sudah tiada alasan lagi. Laksanakan siasatan itu dengan sesegera mungkin, seadil mungkin. Rakyat memerhati. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu tentang satu skandal yang begitu besar tengah berlaku dekat negeri Sabah baru-baru ini. Iaitulah berkenaan dengan skandal tanah yang membabitkan adun-adun negeri Sabah dan yang terkini dikatakan membabitkan speaker Dewan Negeri Sabah iaitu Dato' Khazim di mana secara asasnya skandal ini meletus selepas beberapa siri video yang memaparkan seorang lelaki yang tidak dikenali telah berbincang untuk mendapatkan suapan daripada adun adun Sabah dan juga speaker di dua negeri Sabah itu untuk mendapatkan habuan berkenaan dengan isu tanah dan sebagainya lah. Di mana video itu memang telah mencetuskan kegemparan tuan-tuan dan bos dan menyaksikan rakyat Malaysia telah menuntut SPRM untuk menyiasat perkara ini bahkan ada di antara rakyat Malaysia yang beranggapan bahawa skandal ini sebenarnya boleh menjadi sebesar kalaupun tidak lebih besar berbanding dengan kes 1MDB. Tetapi kita dapat lihat betapa SPRM seolah-olahnya macam lembab gila hendak menyiasat kes adun Sabah ini sampai Azam Baki mengeluarkan kenyataan mereka tidak dapat menyiasat kes itu kerana kekurangan maklumat di mana perkara itu telah disanggah oleh Ram Kapal Singh di mana Ram Kapal Singh kata agak pelik dan juga satu benda yang suka luar biasa bila SPRM kata mereka kekurangan maklumat. Sedangkan, kata Ram Kapal sebelum ini SPRM pernah saja menahan orang lain untuk reman dan sebagainya bagi siasatan korupsi atas maklumat dan juga bukti yang lebih lemah. Tetapi yang lebih kelakar, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Azam Paki dilaporkan pernah berkata yang SPRM tidak dapat menyiasat kes adun Sabah itu kerana bukti video yang mereka peroleh telah disunting. Maknanya kata Azam Baki, oleh kerana video itu telah diedit, disunting secara berat berlatukan secara besar-besaran, jadi kata Azam Baki, video-video itu tidak ada kredibiliti, tidak boleh digunakan sebagai bahan bukti untuk siasatan. Dan of course lah tuan-tuan dan puan benda ini memang telah mendatangkan satu kepelikan bagi rakyat sebab ialah benda ada bukti video kot. Edit tak edit, tengok pula dia edit macam mana. Lainlah kalau dia pakai video AI. Dia cuma edit untuk orang kata apa nak padamkan suara si pemberi maklumat itu saja. Dan kemudian mungkin ada sedikit tulisan itu saja. Tetapi ianya tidak mencacatkan video itu secara terus. Betul tak? Tetapi itulah kata Azam Baki video itu telah diedit. Dan benda ini menjadi pertikaian lebih besar apabila kes membabitkan mantan Perdana Menteri ke-9 iaitu Ismail Sabri tiba-tiba meletup. Tanpa sebarang bukti, tanpa sebarang apa kan tak ada tip awal apa-apa Tengok-tengok, pam, 170 juta terpampang depan mata. Lagilah rakyat pelik, lagilah rakyat bising. Dan tidak kurang juga yang beranggapan kelembapan SPRM untuk menyiasat kes adun Sabah ini ada kaitan dengan pilihan raya negeri Sabah yang dijadualkan berlangsung pada tahun ini. Al-maklumlah, yang terlibat itu ialah mereka yang bergabung dengan kerajaan perpaduan madani. Jadi mungkin kata rakyat Kerajaan Madani ini tidak mahu menjejaskan peluang untuk mengekalkan penguasaan negara Sabah dan sebagainya. Jadi mungkin, mungkin kerana itulah siasatan ke atas kes adun Sabah ini dilembabkan ataupun cuba untuk dielakkan dengan pelbagai alasan yang karut-marut. Tengok-tengok tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mantan Ketua Pusruh Jaya SPRM sebelum Azam Baki yang juga merupakan mantan ahli PKR iaitu Latifah Koya telah tampil bersama-sama dengan rakan beliau iaitu Pugam Zaid Malik mendedahkan betapa kini sudah ada rakaman video yang tidak disunting, langsung tidak diedit dan mereka bakal serahkan kepada SPRM pada semalam. Ini videonya tuan-tuan sekalian, apa yang telah dijelaskan oleh Latifah Koyak. I will have the material sent to the MACC today after this press conference. Zaid will be going over with the material after this. Then finally, there can be no more excuses not to investigate the matter. There can be no more feet dragging or looking the other way. Now, I end by telling the authorities and the government to protect Albert and not to prosecute him. It is in the public interest to protect the whistleblower and use his testimony to go after the big fish. It is not in the public interest to arrest remand or prosecute him and let the big fish escape no government in the world does that i ask this madani government this question do you really think that the malaysian government want to see albert arrested or prosecuted or does the public want albert protected and his testimony used to take action upon the video evidence of potentially the worst corruption scandal since 1MDB the answer is obvious the public are watching do the right thing you know he's taken a big risk to come forward since no one was taking him seriously when he first uh, brought this up through Malaysia kini um, and he's faced obstacles after obstacles so now he's passed it over to us uh, to see what we can do so that's what we are saying now the excuse that was given, uh, the latest excuse that was given was that the videos were edited. What we are now giving is unedited. Okay? As recorded, and these are the clips, and we will basically hand it over. So that it can't give any more excuses of the video being unedited. One folder is one video, except one of the folder has got two, right? Because uh, one was an adun and his special officer so he has recorded uh, the the person who has recorded has recorded two di sini kita boleh ringkaskan beberapa perkara yang pertamanya selama ini Azam Baki kata okey kita telah siasat kerana video itu telah disunting so kali ini kata Latifah ada bukti video yang tidak disunting. Ini peranti yang digunakan untuk merakam benda itu. Bermaksud kau dah dapat benda itu direct dari source. Jadi, sudah tidak ada alasan untuk Azam Baki kata, oh kita tak boleh siasat lagi sebagainya. Tak, siasatan mesti dimulakan dan dilakukan sesegera mungkin. Sudah ada bukti yang fresh, yang tidak diusik, yang tidak disunting dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang keduanya, Latifah juga menyebut betapa SPRM jangan sentuh pemilik maklumat yang dikenali sebagai nama Albert itu. Kenapa? Kerana Albert ini whistleblower. Walaupun akta berkaitan dengan whistleblower ini belum dipulaskan lagi dekat Malaysia ini, tetapi atas dasar kepentingan awam, maka si whistleblower iaitu si Albert ini mestilah dilindungi dengan apa cara sekalipun. Di mana Latifah mempersoalkan adakah SPRM rasa rakyat Malaysia nak lihat Albert ini yang ditahan ataupun dijatuhkan hukuman dan sebagainya. Sebaliknya, rakyat Malaysia pastinya nak lihat adun-adun ini yang ditahan, disiasat dan seterusnya didakwa sekiranya kalau ada kes. Nampak tak kat situ? Dan secara asas betul lah. Sebab selama ini yang whistleblower pun kena. Sedangkan yang adun-adun ni pula macam terlepas ke dilembabkan siasatan ke apa-apa ke. Sedangkan mereka ini para adun inilah yang berkuasa untuk orang oh kata apa membuat dasar dan sebagainya dan juga untuk memberikan kelulusan itu kelulusan ini dan macam-macam lagi memang betul kalau bab rasuah ini kita tidak bolehlah nak hukum si penerima saja pemberi pun kena juga tetapi dalam kes ini kita nak tengok juga yang si penerima itu turut disiasat bahkan dikenakan hukuman kenapa? kerana si penerima inilah yang boleh membuat dasar. Mereka inilah yang ada kuasa. Jadi, kata Latifah Koya, kalau dulu ketika skandal berkaitan dengan orang kata apa, solar dekat Sarawak yang membabitkan Rosmah Mansur, SPRM telah memberikan pelindungan kepada Rizal Mansur. Ingat tak? Rizal Mansur ialah whistleblower pada ketika itu dan beliau telah dilindungi ketika kes korupsi membabitkan Rosmah Mansur tak berapa lama dahulu. Jadi, benda yang sama boleh berlaku pada ketika ini iaitulah SPRM boleh sahaja lindungi uh, Albert ini daripada sebarang tindakan dan sebagainya terutamanya perbuatan yang boleh mendajalkan beliau. Dan kalau anda tanya saya tuan-tuan dan -tuan sekalian memang ada asasnya untuk Latifah cakap macam tu sebab kita masih ingat lagi betapa dalam kes skandal terowong Lim Guan Eng salah seorang saksi utama iaitu Mendiang Yu telah meninggal dunia dikatakan terjatuh tuan-tuan dan -tuan sekalian daripada dia punya kondor kan tingkat 17 saya. Tapi itulah Tempoh sebulan lagi nak bicara, boleh pula mamak terjatuh kundur kan? Ke dia main panjang-panjang macam Spiderman? Wallahualam lebih sawap. Ataupun kes berkaitan dengan Tio Bang Hock. ah ha, yang paling popular lah. Berkaitan dengan Tio Bang Hock yang menjadi saksi atas satu isu berkaitan dengan seorang adun PKR pada ketika itu kan? Adun PKR kan adun DAP. Saya lupa dah. Tetapi basically-nya, beliau juga didapati meninggal dunia ketika berada dalam bangunan SPRM. So, apa yang disebutkan oleh Notify ni, Memang para pembeli maklumat ini, para whistleblower ini mestilah dilindungi. Dan sekali lagi saya ulangi apa yang disebutkan oleh Latifah, SPRM sudah tidak ada alasan. Kalau dulu anda kata kekurangan maklumat, sekarang sudah ada maklumat. Kalau dulu anda kata terlalu siasat kerana video itu telah disunting, sekarang sudah ada versi yang tidak disunting. Jadi kita harapkan SPRM tolong jangan lembab, bangun buat kerja dan kita expect Azam Baki akan buat begitu banyak sekali sidang media selepas ini dan kita mengharapkan yang Azam Baki akan buat lebih banyak sidang media berkenaan dengan isu skandal Ado Sabah ini selepas ini. Rakyat nak tahu juga perkembangan siasatannya. Kalau buat Ismail Sabri, huh, oh, laju buat di sidang media kan? So dalam kes Ado Sabah ini yang lebih lama dan lebih viral ini memang lagi patutlah kalau Azam Baki memberikan lebih banyak kenyataan-kenyataan media. Tetapi itulah sekarang ini apa yang boleh saya katakan kepada Latifah dan juga kepada Zaid. Anda kena ingat, kerajaan ini kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa saja. Kalau mereka dapat bukti yang betul-betul segai di ladang pun, tapi kalau mereka tak nak siasat, kita tak boleh kata apa. Sebab kalau si Sani Hamzan yang bukan menteri pun boleh cakap macam ni, dan cerita banyaklah eh. ya. Kita cakap lebih kekang, Radio Karantan rumah. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri belama lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.